Jumpa lagi dekat malam yang kelima. So, hari ni kita nak belajar 5 lagi perkataan. Okey, yang pertama adalah kerajaan. Kita tengok list ni. Kerajaan. Yang kedua adalah Malaysia. Yang ketiga adalah rumah. Rumah. Yang keempat adalah stay. Yang kelima adalah selalu. Okey. So, tanpa buang masa, kita teruskan. Okey, kerajaan. Kerajaan. Macam mana nak sign dia? Kerajaan macam ni. Government. Kerajaan. Okey. Malaysia. Malaysia macam ni. Tangan aku sakit sebenarnya. So, Malaysia. Ketiga. Ketiga rumah. Rumah senang. Rumah. Okey. Keempat, stay. Stay. Stay dekat rumah. Okey. Selalu. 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 Always. Selalu. Selalu. Okey. So, itulah. Kita ada kerajaan. Kita ada Malaysia. Kita ada rumah. Kita ada stay. Kita ada selalu. Okey.